Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 18 Disember 2020 bersama saya, Lia Amira Anorigos. Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak menerusi Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR terus membantu menaik taraf atau membina baharu rumah-rumah ibadat di negeri ini. Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Sarawak, Dato' Amar Michael Manyinjawong berkata, kerajaan negeri di bawah Gabungan Parti Sarawak GPS juga terus memastikan semua kaum di negeri ini mempunyai rumah-rumah ibadat yang selesa. Menurutnya, yang terbaru, UNIFOR meluluskan peruntukan sebanyak RM258,000 kepada gereja All Saint Kampung Pelaman, Nyabet. Bercakap dalam majlis penyerahan cek sumbangan UNIFOR di Tebeduk pada Khamis, beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Tebeduk menambah pembinaan gereja berkenaan melibatkan 5 fasa dan melibatkan peruntukan keseluruhan sebanyak RM934,000. Laporan seterusnya, Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Datuk Talib Zul Philip menerima kunjungan hormat daripada Rombongan Persatuan Pegawai Integriti Bertauliah ACEIO Sarawak yang diketuai pengerusinya Yusuf Bujang. Kunjungan hormat tersebut bertujuan memperkenalkan ACEIO yang baharu sebagai sebuah persatuan yang mendukung usaha Unit Integriti dan Ombudsman Negeri Union dalam membudayakan integriti di setiap agensi kerajaan. Keahliannya terdiri daripada 94 pegawai integriti bertauliah dari pelbagai agensi kerajaan negeri Sarawak. Berikut pula mengenai Majlis Penghargaan dan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC 2019 Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak JKMS yang diadakan pada Rabu yang menyaksikan 23 penerima terdiri daripada kakitangan di peringkat ibu pejabat, pejabat kebajikan masyarakat bahagian dan juga institusi kebajikan. Turut diraikan dalam majlis sama ialah penerima anugerah khas pegawai contoh JKMS 2020 serta 14 orang pesara JKMS. Berucap dalam majlis itu, Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, sejajar dengan misi dan visi JKMS, warga kerja perlu mempunyai roh kebajikan dalam diri masing-masing. Sementara itu, Datuk Seri Fatimah memberitahu kementeriannya sedang dalam usaha membangunkan sistem AI Sarawak Care untuk mendigitalkan dan mengintegrasikan inisiatif-inisiatif di bawah kementerian. Seterusnya pula, kawasan Puyut Lubuk Nibong berpotensi menjadi pusat pengeluaran durian Musang King pada 5 tahun akan datang. Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Datuk Gerawat Gala berkata, sebanyak 5,800 anak pokok durian Musang King telah diagihkan kepada penduduk tempatan pada tahun lepas. Semasa berucap dalam majlis simbolik penyerahan anak benih durian di Marudi, beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Mulu memberitahu pembinaan jalan dari Miri ke Marudi ke Kuala Melinau ke Long Terawan dan seterusnya Long Lama dijangka merangsang pertumbuhan ekonomi setempat. Pada majlis sama, beliau telah menyerahkan geran projek kecil luar bandar MRP kepada para penerima seperti yang tertera. Manakala di Meradong, sebanyak RM150,000 diperuntukkan bagi projek baik pulih Dewan SJK C. Suming di bawah peruntukan Program Transformasi Luar Bandar RTP ADUN Meradong Datuk Ding Kuang Hing. Skop projek yang dijangka siap pada Januari 2021 itu mencakupi bina baru pentas dan sambungan pembinaan Dewan Terbuka Sekolah berkenaan. Semasa menyerahkan tapak projek itu, Datuk Ding berkata projek tersebut sepatutnya dilaksanakan pada awal tahun ini namun terpaksa ditunda ekoran Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Sekian edisi tengah hari bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!